Craft hari ini ialah teknik melekat corak pada senduk kayu. Bahan-bahan yang diperlukan ialah senduk kayu, napkin bercorak, gam khas untuk teknik napkin dan pewarna akrilik. Mula-mula, warnakan senduk kayu mengikut warna kegemaran adik-adik. Kemudian, guntingkan corak pada napkin dan lekatkan pada senduk kayu yang telah diwarnakan tadi. Pastikan corak disusun dengan teratur dan menarik. Siap pun, bolehlah dijadikan hiasan di rumah.